Ya. Yeah. Okey, terima kasih ya Puan Ana. Uh, Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada pihak SME Corp a uh, kerana sudi menjemput CGC untuk bersama-sama dengan SME Corp pada hari ini. Saya, uh, tentang soalan tu, saya dah ada slide yang saya akan terangkan dengan lebih terperinci supaya dengan slide tu kita akan lebih mudah faham lah. Okey, uh, izinkan saya untuk share slide sekejap. Boleh nampak ya? Okey. Untuk soalan tu ada jawapan dia dalam slide pertama saya. Okey. Tingkat pertama saya ni lebih kepada pengenalan tentang CGC lah. Pada yang belum mengenali CGC ataupun yang ingin mengenali lebih lanjut tentang CGC ni. CGC ni dah ditubuhkan pada tahun 1972 lagi. Dan pemegang saham CGC yang terbesar adalah Bank Negara Malaysia sendiri lah sebanyak 78.6%. Dan setakat ini CGC telah membantu seramai 350,000 PKS yang tiada cagaran, yang kurang rekod prestasi untuk mendapat pembiayaan dan jaminan daripada pihak bank. Dan setakat ni penjaminan dan pembiayaan yang telah uh, dijamin oleh CC adalah sebanyak 82.3 bilion. Ya. Yeah? Yang uh, di Megah tu adalah kita punya ibu pejabat CGC di Kelana Business Center, Petaling Jaya. Selain pada tu CGC juga ada 16 cawangan di seluruh Malaysia lah. Okay. Saya teruskan ya, Puan Hana. Okay. Uh, saya akan terangkan um, apa uh, sebenarnya CGT ni lagi lah. Ini adalah adalah produk dan perkhidmatan CGT. Ini secara general apa yang CGT cover lah. So uh, yang paling utama adalah jaminan. Jaminan lepas tu kita ada pembiayaan terus dan selain daripada jaminan pembiayaan terus juga kita ada Uh, beyond guarantee lah. So jaminan, apa tu jaminan? Jaminan ni adalah bermaksud CGC memberi jaminan kepada institusi kewangan iaitu bank untuk permohonan pinjaman pembiayaan yang dibuat oleh PKS di bank. CGC ada beberapa jenis uh, jaminan dan institusi kewangan ia akan meneliti dan menentukan jaminan yang mana paling sesuai dengan PKS yang memohon. Jadi untuk jaminan PKS hanya perlu ke bank dan bank yang akan menguruskan yang selanjutnya. Itu jaminan. Yang seterusnya adalah pembiayaan terus. Pembiayaan terus ni adalah CGC menawarkan pembiayaan terus pada uh, PKS. PKS ni perusahaan kecil sederhana lah. Okey, beza jaminan dengan perniagaan pembiayaan terus ni uh, di mana uh, PKS tak perlu ke bank, dia boleh terus approach CGC. Dan di bawah pembiayaan terus ni, kita ada beberapa skim iaitu uh, tabung projek, kita untuk apa kontraktor ataupun siapa-siapa uh, yang dapat kontrak. Jadi, kalau tak cukup modal untuk melaksanakan kontrak, kita boleh package under ta tabung projek lah. Lepas tu, kita ada bis mula dan bis wanita untuk perniagaan yang berumur kurang daripada 4 tahun untuk dapatkan modal. Selain tu, kita ada bis bina dan bis mikro lah. Selain daripada jaminan dan pembiayaan terus, kita ada juga selain jaminan dan pembiayaan. Di sinilah terletaknya ISME yang merupakan tajuk kita pada hari ini. Okay. ISME ini merupakan satu platform rujukan pembiayaan atau pinjaman PKS yang pertama di Malaysia. Ini. Selain daripada ISME, kita ada CGC Development Program dan kita ada MyKMP. Yang tu saya akan cerita di slide-slide yang seterusnya lah. Saya cerita sikit tentang uh, pembiayaan terus uh, yang ditawarkan oleh pihak CGC ni. Ini adalah uh, produk Islamik sebab dia ada I kat belakang tu. Daripada nama skim ni pun saya rasa uh, anda semua boleh agak uh, kriteria skim ni. Macam okay yang pertama tu bis mula. Bis mula maksudnya bisnes baru nak mula. So, dia bertujuan untuk membantu usahawanan baru berkecimpung dalam dunia perniagaan. Manakala bis wanita pula adalah skim yang didesain istimewa untuk usahawan-usahawan wanita di luar sana lah. Dua skim ini untuk syarikat yang beroperasi kurang dari 4 tahun. Sebab apa kurang daripada 4 tahun? Sebab masa-masa ini adalah masa kritikal sesebuah perniagaan sama ada untuk bertahan, membesar atau sebaliknya. Dan Masa inilah selalunya modal diperlukan untuk syarikat beroperasi dan berkembang. Dua skim ini tak payah ada cagaran. Ya? Dan maksimum uh, minimum pembiayaan adalah daripada RM30,000 sampai ke RM300,000. Dan uh, tempoh pembiayaan adalah selama lima tahun. Dan uh, tujuan pembiayaan ini adalah untuk modal kerja atau membeli aset yang berkaitan dengan perniagaan. Okey. Terusnya saya cerita sikit tentang uh, TPBI, Tabung Projek Usahawan Bumi Putra Islami. CGC melalui uh, TPBI ini menyediakan dana perniagaan, pembiayaan untuk syarikat Bumi Putra 100% yang kekurangan modal untuk membiayai kontrak yang diperolehi. Sama ada kontrak daripada kerajaan agensi-agensi kerajaan atau atau mana-mana syarikat yang memenuhi kriteria sebagai pemberi kontrak. Jumlah pembiayaan adalah untuk first time apply 3 juta, tapi untuk yang seterusnya boleh sampai ke 10 juta. Jenis kemudahan yang kita bagi adalah pembiayaan berjangka ataupun kemudahan pembiayaan pusingan. Dan uh, kadar pembiayaannya adalah serendah 5% saja setahun. Itu yang kita punya direct. So, kita terus kepada tajuk kita hari ni lah. Ha, ni adalah tajuk kita hari ni adalah IMSME. Saya seorang usahawan. Iaitu uh, platform rujukan pembiayaan pinjaman yang PKS yang pertama. Dekat Malaysia ni sebelum ni tak ada uh, macam ni lah. So, untuk mulakan saya cerita letak belakang sikit lah tentang IMSME ni. Sebelum ni, sebelum adanya ISME pada tahun uh, 2018 ni, sekiranya PKS tu ingin memohon pinjaman, dia terpaksa pergi ke berapa bank. Bank A, Bank B uh, untuk check sama ada dia layak ke tak. Dokumen apa yang perlu, berapa dia dapat, faedah berapa yang dia kena, pakej mana yang sesuai. So dalam masa dia pergi ke bank, dari satu bank ke satu bank tu, kajian ada menunjukkan dia menghabiskan kira-kira 25 jam So, banyak masa yang terhabis untuk check je. Bukan dapat lagi pun pinjaman. Baru check je, je. Ada layak ke, tak layak ke dapat loan. Jadi, masa yang terbuang tu lebih baik dia tumpukan pada bisnes dia untuk mengembangkan bisnes dia. Daripada dia duduk pergi satu bank, dua bank. Tambah sekarang pandemik lagi susah nak masuk ke bank. So, uh, pada tahun uh, 2018, 9 Februari, uh, Bank Gara punya idea ni, dia punya untuk melancarkan agregator pembiayaan PKS atas talian di seluruh negara untuk membantu memenuhi keperluan pembiayaan PKS dengan membuka aksesnya ke pelbagai produk dan perkhidmatan uh, pembiayaan dari institusi kewangan iaitu bank dan jensi kerajaan yang mengambil bahagian so tanggungjawab untuk handle ISME ini diserahkan kepada CGC ok uh, dan the, itulah dia beri nama uh, ISME dan sekarang ASME berada di atas talian cuma klik masuk saja ke www.isme.com.my Tu adalah sejarah ASME lah. Okay, Sekarang kita tengok rakan niaga. Siapa yang ada dalam ASME ni ni? Dalam ASME ni terdapat 26 bank institusi kewangan. So detail tu kita boleh tengok situ. So kita boleh daripada situ kita boleh nampak Islamic bank pun ada, bank Islam semua pun ada, bank komersial pun ada. So dalam tu bank-bank tu menawarkan produk tanpa cagaran. 73 jenis produk tanpa cagaran yang pembiayaannya sehingga 5 juta lah dan tempoh pinjaman tu sehingga 10 tahun. Daripada tu kita boleh tengok dan selain daripada bank kita ada pembiayaan alternatif juga sekarang kan kita tahu ada banyak pembiayaan alternatif, so mereka juga dah masuk dalam ISME seperti peer-to-peer, -peer, -to P2P -peer, peer -to -peer, dan rakan kursi lain seperti crowdfunding dan sebagainya lah. Selain daripada tu, kita juga ada agensi penjanaan kapasiti seperti uh, kita tengok situ, CEDA, INSCAN dengan MIA ni tentang buat account lah. Sekarang kita nak mendidik ISME yang setengahnya tidak tahu untuk membuat account sebagainya lah. So yang ni kira kira niaga ISM So kita dah tahu semua tu tapi dok punya fikir pula macam mana nak mangkah untuk memohon dalam ISM ni? Susah ke? Kan? Kadang kita ni takut nak cuba benda baru, kita takut benda tu susah. Tapi jangan takut, sebenarnya dia sangat mudah dan uh, sekejap je dia cuma ada empat langkah. Saya akan terangkan dengan detail supaya lepas ni tak ada masalah untuk meluat masuk ya. Uh, uh, sebelum saya terangkan secara empat langkah ni Dalam ASME uh, tu juga Dia ada chatbot tau Kalau kita nak tanya apa-apa Kita boleh tanya pada chatbot tu Chatbot tu ada nama Nama dia IDA IDA tu maksud dia ASME Digital Assistant So kalau ada apa-apa kemungkinan yang nak tanya IDA Kita boleh tanya masa tu Selain daripada tu dalam ASME portal tu juga Dia ada calculator untuk membantu kita kira Instrumen peman, so kita boleh budget lah Kalau loan RM50,000, berapa lebih kurang Kita kena bayar Okay, okay. so kita terus pada Empat langkah mudah untuk memohon Pertama sekali Langkah satu, masukkan maklumat anda Maklumat ni apa yang dia akan Tanya selalunya, tujuan pinjaman Nak buat apa pinjaman ni Dia ada dua lah, sama ada Untuk modal kerja ataupun kontrak financing Lepas tu jumlah pinjaman Berapa yang kita rasa Kita nak pinjam lah Lepas tu tempoh pinjaman, berapa lama kita rasa kita mampu untuk bayar balik pinjaman tu? Okey, lepas tu jenis perniagaan kita. Kita soprok ke, partnership atau siang berhad. Yang tu kita, dia akan tanya. Lepas tu yang dia akan tanya sama ada kita berminat dengan produk yang syariah, yang islamik ataupun semua produk kita nak, nak tahu. So ikut pulang lah kalau kita nak islamik produk, dia akan nanti dia akan cari padanan islamik produk je lah. Okey, yang tu langkah satu. Langkah dua ni penting. Okey, langkah dua ni dia akan tanya sektor aktiviti perniagaan anda. Sama ada kita ni manufacturing ke, kita trading ke, service ke, kita kena nyatakan kat situ. Lepas tu dah berapa lama company kita beroperasi. Lepas tu info-info lain yang dia tanya seperti modal berbayar, jualan tahunan, keuntungan bersih. Dan saya perlu ingatkan yang uh, PKS kena jawabkan dengan tepat dan betul agar dia ISME dapat cari Uh, Paket yang paling sesuai dengan kita Kalau kita bagi info yang tak tepat So mungkin kita dapat padanan yang tak begitu sesuai Jadi apa yang saya sarankan, Sebelum mendaftar Sediakan SSM kat sebelah kita Dan tahu uh, jualan setahun berapa uh, Untung berapa Supaya senang kita terus isi je dalam tu Okay Itu langkah dua Langkah ketiga Lepas dah bagi tahu info-info tu Kita boleh terus daftarlah dan masa daftar ni kita kena guna apa tu uh, registration number dan uh, dia orang akan hantar kita betul letak handphone number juga di mana kita akan dapat OTP code. OTP lepas tu dia akan tanya a few uh, ada soalan sikitlah untuk pastikan tuan punya company ni yang memohon. Takut ada orang third party pula tolong mohon ke tak boleh lah. So tuan punya company sendiri yang kena daftar untuk memohon. Jadi itu langkah yang dah, dah daftar semua siap. Langkah keempat dia dah dapat info semua, dia akan cuba padankan info-info tadi dengan pakej-pakej dan produk-produk yang ada pada bank. Jadi lepas tu kita akan keluar uh, list bank dan produk yang sesuai dengan kita. So kita boleh pilih lah. Kalau dia ada lebih pada tiga, kita pun boleh pilih the best three yang kita nak. So uh, lepas dah tu, uh, bila kita dah klik pilih yang mana pakej kita nak, dalam masa dua hari, pihak bank akan menghubungi kita lah untuk bertanya. Kata ada apply, SME kan, semua tu. So, proses dia dah jadi terbalik. Instead of PKS tadi pergi ke bank satu, dua, tiga, ABC ni, dia dah jadi bank pula yang akan call. So, dalam masa dua hari bekerja bank sepatutnya call dan tanya uh, uh, lebih detail lah. Dan semua tu uh, antara PKS dengan bank. So, kalau tiba-tiba masa kita dah isi, semua dah banyak nak pilih ni, tiba-tiba penataran tak tengok, tak dapat padanan. Macam mana? Jangan risau nah Sebab uh, kalau tak dapat padanan, info tuan-puan tu akan flow ke kita punya uh, SME team. Penasihat SME. So, dia orang akan check balik lah. Kenapa tak dapat padanan? Mungkin ada kes yang masa isi tu ada tersilap sikit. Masa... Uh, yang working capital kita tulis uh, yang lain ke apa. So dia orang akan perbetulkan so kita kena redo tengok boleh tak dapat. Tapi sekiranya tak dapat juga dia orang akan ada uh, nasihat yang selanjutnya lah. Okay. So uh, setakat tu jumlah yang dah melawat SME tu banyak uh, dan yang, yang dah dapat loan melalui SME pun ada uh, 3875 lah kita dah dapat uh, tu. So yang yang apa produk yang saya sebut uh, CGC tu itu pun tadi ada dalam SME. Bismillah Biswanita tu pun ada. Dan kata sesiapa yang belum daftar lagi bolehlah cuba masuk lepas ni. Masuk explore. Tengok apa apa yang ada dalam SME ni. Tengok boleh ke saya try ke apa. Cuba tengok. Masuk je ke uh, portal ni. Okey. Yang tu uh, SME. So selain daripada tu CDC juga ada CDC dengan program. Yang ni terbagi kepada yang ni lebih kepada khidmat nasihat lah. Dia terbagi kepada dua iaitu satu akses pembiayaan dan satu lagi untuk akses pasaran. Okey. Yang akses pembiayaan ni aa, uh, macam tadilah. Dia orang akan bagi nasihat tentang pembiayaan. Macam SME tadi fail untuk dapat padanan, aa, uh, uh, tim ni yang akan call untuk uh, bagi nasihat Kenapa tak dapat Dan apa semula selanjutnya lah. So kalau kadang uh, Tim ni juga akan bagi nasihat Kalau ada Macam tak dapat, Luar kita reject Dengan bank Apa yang patut kita buat Ataupun pembiayaan Alternative lain Yang kita boleh dapat Daripada Apa-apa uh, yang related To pembiayaan Dia fall under Asset pembiayaan ni So yang Seterusnya adalah Asset Pasaran pula Ah, tu ada GrabFood semua tu Akses pasaran ni adalah di mana yang ni program ni khusus untuk pelanggan CGC saja. Okey, di mana kita uh, menyediakan uh, bengkel yang dijalankan sepanjang tahun Semua bengkel ni adalah percuma dan dijalankan di atas talian PKS, customer kita cuma duduk di rumah boleh belajar macam-macam yang boleh belajar e-dagang, boleh belajar pemasaran digital dan penjenamaan. Pemasaran digital amat penting saya rasa sekarang sebab zaman pandemik ni kita amat penting untuk belajar pemasaran digital. So, uh, kepada pelanggan yang sudah bersedia untuk mengembangkan perniagaan bahasa untuk pasaran baru, mereka perlu melalui kursus persediaan lah yang untuk uh, itu business planning yang membolehkan perjalanan mereka ke pasaran baru nanti lebih teratur dan lebih bersedia. Okey. Yang ni adalah My KMP. My KMP ni adalah khidmat nasihat pembiayaan. Sekiranya anda pernah memohon pinjaman daripada bank dan pinjaman ditolak dan anda masih sama-sama. Kenapa pinjaman ditolak? Rasa semua okey dah. Tapi kenapa kena reject? Dan tak tahu nak buat macam mana. So, cuba layari kita punya uh, www.mykmp.com.my atau boleh terus hubungi CGC untuk khidmat nasihat lah. Anda ada pelbagai uh, sebab kenapa pinjaman tak lulus. Antaranya mungkin pinjaman ditolak kerana PKS tidak ada akaun yang aktif. Jualan tak masuk dalam akaun. Uh, sebab kadang kita rasa susah renyah tapi benda tu penting. Segala transaksi uh, perniagaan tu kita terpas, uh, masukkan ke dalam, ke dalam account supaya dia reflect kita punya sales. Lepas tu kadang-kadang kita tak menyimpan rekod-rekod yang sepatutnya disimpan untuk account untuk rugi. Semua tu kena ada SSB untuk yang berkejimpunan bisnes semua tu kena ada. So daripada situ kita menerangkan apa yang pihak bank teliti dan satu-satu permohonan. Sebab kita kadang kita rasa kita dah perfect dah okey dah semua cukup dokumen tapi bank fikir yang sebaliknya. Dari situ PKF boleh membagilah kekurangan dan lebih bersedia untuk membuat permohonan semula. Okey. Um, untuk MyKMP KMP ni kita ada video. Boleh mainkanlah Lena. tengok video MyKMP ni untuk lebih kefahaman ya Okey. Seperti dalam video tadi, itu dah langkah-langkah yang perlu kita ambil lah kalau kita nak uh, masuk dalam MKMP ni. Selain so, berada itu, kita juga uh, akan menyarankan agar anda mendaftar dalam ISME kerana di situ juga terdapat saluran lain yang beli, memberi pinjaman selain daripada bank seperti P2P dan sebagainya lah. Dan kita juga boleh mendapat khidmat agensi penjanaan kapasiti nasihat daripada mereka lah. So uh, seperti yang saya cakapkan di awal slide tadi, CGC mempunyai 16 cawangan di seluruh Malaysia kecuali Perlis. Tapi tak apa, Perlis di bawah kawal kelia CGC Alustar. Okey, uh, yang seterusnya adalah kita punya contact number. Ini kita punya client center, client service center punya number. Dan boleh juga terus hubungi CGC Alustar pada nombor 04 0377312300. Kita beroperasi setiap hari walaupun uh, apa tu PKP ke PKPB ke uh, kita beroperasi setiap hari dari pukul 8.30 hingga 5.30 kecuali pada hari Sabtu dan Ahad. Boleh juga layari kita ada Instagram dan Facebook under CGC Malaysia untuk informasi terkini. Uh, terima kasih. Itu je saya punya sharing tentang CGC dan IMSEMI. Over to you, Lena. Mm -hmm. Okay, uh, satu uh, kalau dia apply dalam SME, ada kemungkinan yang uh, dia orang tak dapat Uh, padanan sebab dia orang salah isi. Okey, uh, seperti yang saya cakap tadi uh, a uh, sampai 10 tahun. Tapi setengahnya dia orang isi 20 tahun. Uh, jadi dia macam dah tak ada match. Untuk working capital dia max sampai 10 tahun tapi dia orang, dia orang rasa 10 tahun tu pendek sangat. So dia orang isi lebih pada tu. So bila tak dapat padanan tu dia dia terus tak dapat lah padanan. Uh, dan jadi bila kita, dia flow pada kita punya advisory team tu dia orang akan check balik lah kat mana silap dia. Kalau tak ada silap, uh, mungkin tak dapat uh, padanan. Mungkin ada um, yang dia sales dia tu uh, sikit sangat. Tak tak membolehkan dia. Sebab dia kan tanya tadi sales berapa, uh, jualan berapa, keuntungan berapa. So, daripada situ kita akan match dengan facility yang ada dekat bank. So, mungkin bank dah setkan dalam tu criteria dia berapa-berapa. So, aa... Uh, kita akan tengok yang mana padah lah. Tengah tu sale dia bubur kosong. Uh, jadi memang tak, tak match lah. Sebab dia tak ada akaun untung rugi, rugi. Dan sebab tu nanti dia macam uh, tak tahu nak bubur. So jadi dia letak kosong lah. Dia kata try je lah. Sebab kita ada pengalaman macam ni. So nanti kita punya adversary team akan hasilkan dia lah. Supaya uh, akaun tu kena ada. Uh, kalau tak buat akaun pun at least uh, jualan tu masukkan ke dalam akaun bank. Lepas tu kalau nak keluar balik untuk beli apa bias player kan ke keluar lah. Tapi kena masuk kan. Sebab kita kadang-kadang uh, SME yang kita hadapi ni, dia orang rasa duit uh, jualan tu terus pergi beli barang ke apa. Jadi tak ada nampak sales tu. So uh, di situ yang buat kadang-kadang bila yang masuk ke dalam SME uh, dia tak match lah. Dia tak ada yang produk yang match sebab uh, tak menepati kriteria bank-bank macam tu. Hmm uh. uh -huh. Sebab masa dia buat uh, tu dia akan ada tiga uh, dia akan ada keluar banyak padanan kalau ada banyak padanan. dia boleh pilih best three tiga lah uh, best three dia akan pilih dia tak boleh pilih lebih pada tu lah uh, so uh, dalam satu masa dia boleh pilih tiga lah tengok nanti bank-bank akan kau dia akan pilih lah yang mana dia mungkin nak uh. oh tadi tak ada kita nak bantu dia free of charge ha, sebab dia ni bank negara punya idea so dia tak nak lebih membebankan SME sebab dia bukannya tu kita rujukkan saja kan so jadi dia tak kenakan apa-apa bayaran hmm ya ya ha ah -ha memudahkan dan menjimatkan masa dan tak ambil risikolah zaman covid ni nak pergi ke bank so duduk di rumah selamat sikit kan so kita boleh juga tengok uh, tengok kita layak ke tak dapat pinjaman tanpa perlu ke bank dahululah kan hmm Yeah. Mm -hmm. yeah, yeah, I do. No, I thought they do. <laughs> <laughs>